huruf yang Ciko paling suka? Huruf C. Ini C besar dan yang ini pula C kecil. Ciko suka huruf ni sebab boleh eja Ciko. Mari kita buat suku kata dengan huruf C. Jom. Ha. Ha. Ca. Mari sama-sama. Ca. Kita buat laju-laju. Ce. Ce. Yang ni bunyi lain tau. Ce. Ce. Ci. Ci. Co. Co. Cu. Cu. Okey, sekarang kawan-kawan dah tahu semua suku kata C. Nak tahu apa dia boleh buat? Jom! Kawan-kawan dah bersedia? Cawan. Cawan. Mari ulang. Cawan. Cerah. Cerah. Ceri. Ceri. Cili. Cili. Saya tak suka cili sebab pedas. Comel. Comel. Cucu. Cucu. Ha, tengok. Banyak benda kita boleh eja. Dah sedia semua? Jom nyanyi sama-sama. Cawan, cerah, ceri, cili, comel, cucu. Cucu. Mari sebut, mari kenali huruf. Cucu. Kenali huruf mudah diingati. Cawan, cerah, ceri, cili, comel, cucu. Cucu. Jom membaca, jangan malu. Cucu. Banyak ilmu untuk kita tahu. Cucu. Jom membaca, jangan malu. Cucu. Banyak ilmu untuk kita tahu. Banyak ilmu untuk kita tahu. Sekarang, kawan-kawan dah tahu suku kata huruf C. Nanti, Ciko nak ajar banyak lagi suku kata. Ingat, nak pandai kena rajin belajar. Miau, miau. Bye. Jangan lupa like dan subscribe.